Ini baru pasang berapa lama? Tak sampai seminggu dah masalah macam ni. Nak kita tengok balik, nampak kereta yang dah buat soundproof dekat luar. After market punya barang macam mana? Kita boleh nampak. Ini gam dah cair dah, start mula dah. Ini baru pasang berapa lama? Tak sampai seminggu dah masalah macam ni. Itulah pasal lain kali kalau betul nak buat soundproof, carilah CCS. Nampak? Material yang macam ni boleh ke pakai? Nampak? Dah start cair dah. Seminggu je. Inilah kualiti yang market luar tu. Kena cari yang berkualiti dengan CCS. Kita ada 5 hingga 10 tahun warranty. Apa nak risau no? At Car Comfort Shop, we only use top-quality materials from Dr. Artex and AutoFun, both made in Russia. These products undergo continuous testing to ensure they maintain the highest quality, perfect for Malaysia's hot weather. With AutoFun materials, you get a 5-year warranty, while Dr. Artex materials come with an impressive 10-year warranty. Visit Car Comfort Shop for more info.